Hai, saya Yobi. Dalam episod lepas, kita telah bincangkan inisiatif MESTEC bagi sektor tenaga. Hari ini, kita akan bincangkan inisiatif MESTEC bagi sektor sains, teknologi dan inovasi. Pertama, memperbaiki ekosistem R&D. Sebelum ini, perbelanjaan dana R&D negara kita lebih banyak menumpukan kepada penyelidikan akademik. Pada tahun 2017, 70.5% dana R&D diperuntukkan kepada penyelidikan akademik, manakala hanya 8.6% diperuntukkan kepada penyelidikan industri. Jika kita bandingkan dengan negara-negara lain, Singapura menyalurkan sebanyak 48%, manakala negara Jepun menyalurkan sebanyak 64% perbelanjaan R&D mereka kepada penyelidikan industri. Ini bermaksud bahawa penyaluran dana R&D Malaysia adalah lebih fokus kepada penghasilan research paper akademik dan bukannya research yang berteraskan keperluan industri yang boleh memberi impak terus kepada ekonomi negara. Dengan itu, kita telah menetapkan sasaran baru untuk mengalih hala tuju perbelanjaan dana R&D di bawah MESTEC supaya sekurang-kurangnya 50% dana R&D MESTEC disalur untuk penyelidikan industri. Kita telah memulakan inisiatif untuk berkongsi dengan para penyelidik tiga sumber berikut. 1. Perkongsian kemudahan dan peralatan saintifik melalui platform NSFE. MESTEC telah melancarkan inisiatif National Science Facilities and Equipment untuk berkongsi kemudahan dan peralatan saintifik kepada penyelidik sektor swasta. Setakat ini, lebih daripada 800 peralatan saintifik telah dikongsi di platform ini dan kita akan meningkat kepada 1,200 menjelang hujung tahun ini. Setiap peralatan saintifik yang dikongsi di platform ini adalah bernilai lebih daripada RM100,000. Dengan perkongsian peralatan saintifik kerajaan dengan sektor swasta, kita dapat menurunkan perbelanjaan R&D sektor swasta. Untuk maklumat yang lebih lanjut, sila rujuk kepada halaman ini atau aplikasi mobile NSFE. Kedua, perkongsian penyelidik awam melalui program RISE. Hanya 12.3% penyelidik di Malaysia bekerja di sektor swasta, manakala 50% penyelidik di Singapura dan 80% penyelidik di Korea Selatan bekerja di sektor swasta. Untuk memastikan aktiviti R&D di Malaysia membawa impak terus kepada ekonomi negara, kita perlu meningkatkan bilangan penyelidik di sektor swasta. Sebagai salah satu langkah utama, MESTEC telah melancarkan program Researcher Industry Scientific Exchange, RISE. Untuk tahun 2019, kami akan berkongsi 100 orang penyelidik dari MESTEC dengan sektor swasta secara percuma. Program RISE bukan sahaja dapat membantu aktiviti R&D sektor swasta tetapi juga dapat membina kapasiti penyelidik awam. 3. Berkongsian data ke arah Open Data MESTEC. MESTEC sedang berusaha untuk membina platform bersepadu supaya penyelidik-penyelidik Malaysia boleh berkongsi data penyelidikan mereka di platform yang sama. Kedua, menyelaraskan agensi-agensi dana teknousahawan dan memperbaiki ekosistem teknologi startup. Selepas penstrukturan semula kementerian-kementerian kerajaan, 5 agensi pembiayaan dana teknousahawan iaitu Cradle, MEFCAP, MDV, Kumpulan Modal Perdana dan MTDC telah diagihkan di bawah MESTEC. Kerja-kerja penyelarasan 5 agensi ini sedang dijalankan untuk memastikan peruntukan kerajaan yang lebih strategik kepada teknousahawan. Di samping itu, kita juga dalam proses memperbaiki polisi-polisi untuk memangkin private venture capital dan memperkukuh ekosistem teknologi startup. Ketiga, inisiatif inovasi sosial. Tujuan MySI adalah untuk meningkatkan kesejahteraan hidup masyarakat dengan keutamaan kepada golongan B40 melalui pelaksanaan projek aplikasi teknologi R&D tempatan yang berinovatif dan sedia dilaksanakan secara mampan. Sejumlah 5 juta telah diperuntukkan untuk inisiatif ini bagi tahun 2019. Keempat, mempromosi STI. Untuk memupuk minat sains di kalangan generasi muda, kita ada 2 program utama iaitu Minggu Sains Negara dan Pusat Sains Bergerak. Kami telah melancarkan Minggu Sains Negara 2019 fasa pertama pada bulan April yang bertema Sains untuk Kesejahteraan. Fasa kedua Minggu Sains Negara akan datang tidak lama lagi pada bulan Ogos. Kami memahami bahawa bukan semua pelajar berpeluang melawat ke Pusat Sains Negara, Planetarium Negara atau Pusat Sains yang lain yang terletak di bandar. Hanya pelajar yang berkemampuanlah yang boleh melawat ke tempat-tempat ini.
Tujuan Pusat Sains Bergerak adalah untuk reach out kepada lebih ramai pelajar, terutamanya pelajar di luar bandar, dengan membawa Pusat Sains kepada mereka. Ini adalah inisiatif-inisiatif utama sektor STI. Saya akan bincangkan inisiatif-inisiatif di bawah sektor alam sekitar dan perubahan iklim di episod seterusnya. Jumpa lagi!